kisah yang akan kita bongkar hari ini. Ia bukan sekadar satu pertempuran, ia adalah kisah yang mengubah lanskap perperangan laut untuk selamanya. Kisah bagaimana kuasa udara menundukkan gergasi-gergasi lautan yang pernah dianggap kebal. Cuba bayangkan, dua buah kapal perang British yang paling gah pada zaman tu, HMS Prince of Wales dan HMS Repulse. Ini bukan calang-calang kapal tau. Ia adalah simbol kekuatan dan kemegahan Empire British. Dikatakan, kebal tak mungkin dapat ditewaskan di lautan. Tapi, kedua-duanya hilang di telan lautan dalam masa kurang dari dua jam. Macam mana benda ni boleh jadi? Kan, inilah persoalan besar yang kita akan rungkai sama-sama. Okey untuk kita betul-betul faham betapa besarnya tragedi ini, kita kena tahu dulu betapa pentingnya kapal-kapal ni untuk British. Ia bukan sekadar aset tentera, tapi ia adalah maruah dan kebanggaan sebuah empire. Pasukan ni ia dikenali sebagai Force Z, diterajui oleh HMS Prince of Wales dan HMS Repulse. Mereka berlayar dari Singapura pada 8 Disember 1941. Misi mereka satu je, hentikan kemarahan Jepun di tanah Melayu, tak kira apa pun kosnya satu dunia tengah perhatikan, menantikan apa yang semua orang jangkakan akan jadi satu pertempuran laut yang epik. Semua orang anggap inilah pertempuran yang akan tentukan nasib Asia Tenggara. Sekarang, jom kita tengok pula dari sebelah Jepun. Mereka tak ada kapal perang yang setanding dengan Force Z di kawasan tu. Jadi, mereka terpaksa berfikir di luar kotak. Keadaan Jepun masa tu terus terang, agak terdesak. Armada utama mereka terlalu jauh. Serangan kapal selam yang dicuba sebelum tu gagal. Jadi apa yang tinggal? Harapan terakhir mereka hanyalah pada pesawat-pesawat pengebom yang ada di darat. Dan di sinilah kita nampak kehebatan laksamana Isoroku Yamamoto. Falsafah dia diilhamkan oleh permainan catur Jepun, shogi. Dia kata, kita tak boleh lawan kapal perang dengan kapal perang, tapi dalam shogi, bidak yang kecil pun boleh jatuhkan raja asalkan kita guna dengan cara yang betul. Dan dalam kes ni, bidak tu adalah pesawat-pesawat mereka. Jadi, nampak tak? Ini bukan setakat pertempuran kapal. Ini pertembungan dua falsafah perang yang sangat-sangat berbeza. Di satu pihak, British yang percaya kapal perang ni, ha, raja lautan, tak ada siapa boleh lawan. Di pihak lagi satu, yang memutuh, yang yakin, eh, Zaman dah berubah. Kuasa udara lah yang akan menenggelamkan kapal perang. Pertembungan ideologi inilah yang akan menentukan segalanya. Okey, strategi dah ada. Pentas dah sedia untuk satu pertembungan yang memang akan mengubah sejarah. Tapi, ada satu benda yang pihak British tak sedar. Satu kelemahan yang sangat-sangat besar dalam perancangan mereka. Dan inilah dia, kesilapan paling besar mereka. Force Z berlayar tanpa sebarang perlindungan dari udara kosong kapal pengangkut pesawat mereka HMS Indomitable yang sepatutnya jadi macam payung pelindung tu tengah dibaiki jadi bayangkan mereka berlayar sendirian terdedah sasaran mudah dari langit dan saat yang ditunggu-tunggu pun tiba, pukul 10.45 pagi 10 Disember, detik di mana sebuah pesawat peninjau Jepun ternampak kelibat Fozzy. Sebaik saja mata mereka tertancap pada kapal-kapal tu. Nasib armada British ni dah pun termeterai. Si pemburu kini dah jadi mangsa. Apa yang jadi lepas tu? Huh, memang satu serangan udara yang sangat pantas kemas dan amat membinasakan. Dalam masa dua jam je, segalanya tamat. Pukul 11.45 pagi, serangan pertama kena pada repulse. Pukul 12.20 tengah hari, gelombang torpedo pula datang. Fuh, juruterbang Jepun ni terbang rendah gila sampai orang kata hampir menggesel buih ombak. Pukul 12.45, satu bom 500 kg jadi pukulan maut untuk Prince of Wales dan akhirnya menjelang pukul 1.50 petang, kapal gah kebanggaan British tu tenggelam ke dasar laut. Nak gambarkan betapa dahsyatnya serangan tu, ada saksi yang cakap bila torpedo tu hentam kapal, air laut naik menjulang macam dinding. Cuba bayangkan betapa kuatnya letupan tu. Kejadian ni, ia bukan sekadar satu kekalahan tentera biasa tau. Ia adalah simbolik, penamat kepada satu era penguasaan di lautan. Dan sebagai simbol pengakhiran era lama ni, laksamana Sir Tom Phillips, komander pasukan tu, dia pilih untuk tak tinggalkan kapal. Dia kekal di anjung pemerintahan dan tenggelam bersama kapalnya HMS Prince of Wales. Satu tindakan yang seolah-olah mengesahkan zaman penguasaan kapal perang dah pun berakhir. Dua, satu nombor je. Tapi nombor ni cukup untuk kita faham betapa besarnya kerugian ni. Dua, buah kapal perang utama, tulang belakang tentera laut British kat rantau ni, hilang. Macam tu je. Tapi, kejadian ni bukan setakat mengejutkan. Ia sebenarnya telah mencipta satu sejarah yang baru dalam dunia peperangan. Sebab inilah kali pertama dalam sejarah kapal perang yang sedang bergerak aktif di lautan terbuka berjaya ditenggelamkan hanya dengan menggunakan pesawat. Jadi, apa pengajarannya? Jelas kan? Pertempuran yang tak sampai dua jam ni dah buktikan satu benda. Era baru peperangan dah lahir. Kuasa udara sekarang adalah raja. Kapal perang bukan lagi permaisuri lautan. Dan visi laksamana Yamamoto terbukti tepat 100%. Dan ini membawa kita kepada satu soalan terakhir yang mungkin agak provokatif. Dulu, tentera laut British terlalu terikat dengan doktrin lama sampai mereka tak nampak ancaman baru di depan mata. Persoalannya... Bagaimana dengan kita hari ini? Macam mana kalau masa depan peperangan tu sebenarnya dah ada di sini, cuma kita je yang masih belum sedar?